Selepas sampai 2 tahun, retorik itu sudah pun dapat dibaca oleh rakyat. Dan isu rakyat yang sebenar terbagi kepada dua, iaitu yang bergelumang dengan masalah-masalah tertentu di kawasan-kawasan tertentu. Di Sungai Bakap kita sedia maklum, selepas satu minggu masalah-masalah yang perlu diselesaikan oleh sesiapa pun yang jadi calon di sini. Dan selain daripada itu ialah isu kos hari itu, kan? Tetapi retorik yang dibawa oleh Perikatan Nasional yang berdasarkan kepada menukar kerajaan yang lebih Melayu itu sudah tentu telah dapat dibaca bahawa itu tidak akan dapat mengubah apa-apa. Memberikan it's almost like a double edged sword for them. On the one hand, they've relied on the emotional element of the campaign on fanning very right-wing, very racial perspective of any campaign they have done before. Now is a double-edged sword, because in this election, voters, including Malay voters, understand that that's not going to happen. Even if you give to the vote to Perikatan Nasional, it's not going to change the government in Penang. It's not certainly not going to change the federal government, kan? Jadi itu menyebabkan mereka masih lagi mencari rentak untuk membina naratif kempen. Dan semalam saya telah nyatakan secara terbuka bahawa dapatan survey dalaman yang dibuat oleh Keadilan dengan jelas menunjukkan bahawa hanya 48% sebenarnya pengundi Melayu di sini yang berpuas hati dengan prestasi Perikatan Nasional sebagai wakil rakyat di sini sejak menang. Dan perkara itu telah disambut oleh Ahli Parlimen PAS, Ketua Penerangan PAS, Fadli Syahri. Dan saya mengikuti ceramah beliau semalam. Seperti yang dijangka, walaupun saya telah minta supaya mereka mempertahankan prestasi khidmat mereka di sini, perkara itu tidak dijawab. Sebaliknya, mereka menukar dengan mengalihkan kepada persoalan sebelum saya boleh bertanya mengenai rekod wakil dan rekod Perikatan Nasional di sini sejak menang. Apa sebenarnya rekod khidmat saya sebagai Menteri Ekonomi? Saya ingat perkara itu memang sudah sedia dimaklumkan, dia diketahui oleh umum. Maksudnya dasar-dasar yang membina ketahanan dan kemampanan ekonomi jangka panjang itu semua telah pun dilancarkan dan dilaksanakan satu persatu. Dasar-dasar seperti peralihan tenaga, seperti mengalih ekonomi kita kepada kandungan teknologi yang tinggi, yang itu semua telah mendapat sambutan daripada pelabur pun. Sebab itu kita lihat pelaburan demi pelaburan. Dan kalau lihat kepada bursa, bursa dalam tempoh setahun yang lalu telah memperlihatkan prestasi urus niaga yang meningkat, seingat saya, lebih kurang 3 kali ganda daripada sebelum itu. Dan bursa terus meningkat daripada paras yang rendah kepada paras yang setakat ini sudah hampir sama dengan keadaan sebelum ini, kan? Begitu juga dengan ringgit. Walaupun di mata rakyat, paras 4.7 itu dilihat masih lagi tinggi, tetapi ringgit adalah satu-satunya mata wang yang sebenarnya mengukuh tahun ini berbanding dengan dolar di rantau ini. Semua mata wang lain melemah. Jadi jadi saya memang secara terbuka boleh membincangkan prestasi saya sebagai Menteri Ekonomi, diperhatikan oleh pasaran saham tiap-tiap hari. Prestasi dan rekod ekonomi kerajaan memang diperlihatkan oleh pasaran. Yang menjadi persoalan ialah kenapa sehingga sekarang Perikatan Nasional mengelak dan tidak mahu menjawab bahawa kumpulan sokongan terbesar mereka sendiri pun, iaitu pengundi Melayu di sini, 48% sahaja yang berpuas hati dengan khidmat mereka setakat ini. Dan sehingga sekarang tidak dijawab, dan saya rasa sampailah masuk ke dalam hari mengundi, hari Sabtu akan datang,
perkara ini akan terus dielak. Jadi sebenarnya isu yang perlu dijawab oleh Perikatan Nasional bahawa taktik mereka menggunakan politik emosi dengan memberi harapan palsu kepada pengundi Melayu yang cenderung untuk melihat kerajaan majoriti Melayu yang dirasakan perlu super majoriti Melayu, taktik itu sudah pun memakan diri. Dan apabila taktik itu sudah tidak boleh dipakai seperti sebelum ini, maka pengundi akan mula melihat kepada prestasi, dan perkara itulah yang sepatutnya turut menjadi tumpuan calon-calon di dalam pilihan raya kali ini. 48% melihat. So dia ada 52%. Macam mana your strategy? Okay. See, if you think about it, kan, Perikatan Nasional won DC in the last state election with about 75-76% Malay votes last election. With, you know, emotion still running high about, you know, having a super majority government, you would have thought that majority of the Malay voters would back and would view favorably Perikatan Nasional track record so far. It is obvious now that's not the case. And so we have about 52%. About 30% I think is more or less Kerajaan Perpaduan supporters. Yeah? So we have about 22% fan sitters. That's why in the last 1 week, it is very important for our candidate and for Kerajaan Perpaduan to be able to provide a believable and convincing work plan to address not just the national issues but also what matters to voters here. And that's what democracy is all about. At the end of the day, it is not just about the national policy, it is about the quality of service and the capability of the voter candidate that we put. And I think the focus will be there. We need to be able to convince that 22%, even the 48% who felt that the Perikatan Nasional has done well in their service in the last 1 year, to contrast that our candidate basically has a working plan. It is aligned with the state and national policy, and therefore voters in Sungai Bakap will have a better chance of resolving a lot of the local issues while taking advantage of the kind of economic progress that we are going to push at the national level that will definitely have a spillover effect in Sungai Bakar.